Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'lim wa ta'lim wa tadakkur wa tadhkir wa nafa wa intifa' wal ifada wal istifada wal hasanat wa sunnah kitabillahi wa sunnati rasulih biqadrillah bihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa sallam wa ila rabbil alamin bi syarri Allah bin Nabi Muhammad al-Haddad ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadal masjid sabiqan wa lahkama man tasaddaqa fihi wa man tasaddaqa fihi man amadallah fihi inna Allah tawashahum birahmah wa maghfirah wa ismuhum jannah wa yakhtim lana wa lakum al-husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan rahimahullah. Alhamdulillah, insyaallah pada kesempatan kali ini kita sambil i'tikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala dan sambil kita menunggu masuknya waktu salat Isya untuk kita laksanakan berjamaah, insyaallah kita teruskan pengajian kitab Petunjuk Tarikat ke Jalan Akhirat, yang mana kita masuk pada fasal baru, fasal perihal nasihat terhadap kaum muslimin. Dikatakan sentiasalah menasihati kaum muslimin, termasuk daripada kaum muslimin adalah ahli keluarga kita. Jangan sibuk dengan kekurangan orang di luar keluarga. Sibuk dulu dengan kekurangan keluarga kita yang ada di rumah. Maksudnya kekurangan itu bukan kurang-kurang yang ekstrim ya. Maksudnya ketika ada anak makan sambil berjalan, anak kita sendiri makan sambil berjalan, kita bagi nasihat. Bagi nasihat maknanya bukan marah. Ada sebagian orang nasihat itu dipikir marah. Tak, nasihat itu bil lutuf, nasihat itu dengan kelembutan baru dapat diterima. Tapi kalau anak jalan, maksudnya makan sambil berjalan, terus dipanggil kambing, tidak sedar bahwa dirinya bapaknya kambing kan itu. Ya, kambing lah, macam Buddha lah, apa macam-macam. Nah, jadi bagi nasihat, Nabi bila makan duduklah, atau suruh duduk ya, dengan cara macam juga ahli keluarga kita. Ya, yang kadang isteri mengeluh penat lah hari ini, atau penat lah pagi ini nak buat kerja. Bagi nasihat, buat wirid, buat zikir Siti Fatimah, yang ketika pernah Siti Fatimah datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dengan kes yang sama, mengeluh kepenatan, letih. Siti Fatimah datang kepada Sayyidina Ali, kata Sayyidina Ali, kau datang ke ayahmu. Siti Fatimah kawin dengan Sayyidina Ali, wahai abang suamiku, penatlah hari ini. Kau datang ke baginda Nabi, ke ayahmu, baginda Nabi, minta hamba. Sekarang baginda ni dapat harta banyak, ada ghanimah, minta hamba. Akhirnya datang kan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Siti Fatimah mengutarakan apa yang diinginkan, bahwasanya dia penat.
Dia letih dan minta satu hamba sahaya kepada Rasulullah SAW. Akhirnya Nabi beri nasihat. Nabi ketika anaknya meminta bagi nasihat, ya Fatimah, maukah kamu sesuatu yang lebih baik daripada hamba sahaya? Mau Rasulullah, yang dapat membantu kerja-kerjamu di rumah. Sebab Siti Fatimah itu kerjanya bukan setakat masak untuk suami ya, tapi juga masak untuk Nabi juga. Oleh itu Siti Fatimah ini bintun Nabi wa ummin Nabi, anak perempuan Nabi dan juga ibu Nabi. Sebab banyak yang menyediakan persediaan atau melayan Rasulullah SAW itu Siti Fatimah. Jadi kadang dia mendokong membawa Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain itu didokong sambil bersih-bersih rumah, sambil masak, sambil buat tepung, nak buat adonan roti gitu. Akhirnya kan pernah kan seorang perempuan datang kepada Nabi. Akhirnya oleh Rasulullah SAW diberi yang lebih baik daripada hamba sahaya, yaitu zikir sebelum tidur. Kalau istri kita penat dia kerja, bukan istri saja, kita sendiri ya. Sebab agama itu kan nasihat. Kita sendiri belajar agama dan ingat apa pengajaran agama ketika penat, baca sebelum tidur Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah kan 33. InsyaAllah dah banyak kali kita dengar. Yang susah tu buat dia, tak kuat sekali. Tidur je menghadap handphone ni. Lalas sekali bangun-bangun bateri dah habis dah, atau phone tu menyanyi sendiri. Sepatutnya kalau tak nak penat pagi tu, kita nak cergas, kita nak semangat, kita nak ada tenaga, baca apa yang telah diwasiatkan, yang telah diberikan daripada satu hadiah Rasulullah SAW kepada Siti Fatimah. Subhanallah 33, Alhamdulillah 23, Allahu Akbar 33. Nanti ditutup, diakhiri dengan kalimat La ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini mudah. Jadi kalau istri penat dulu, tanya, tidur tadi baca macam ni lah. Pagi-pagi dah penat ya. Belum buat kopi lagi, belum basuh pinggan lagi dah penat. Tanya, malam tadi ada baca. Diri kita pun sama ya. Diri kita pun sama. Ini adalah satu rahasia ya, yang orang tak Islam ni, orang selain muslimin dia tak tahu rahasia. Oleh itu orang-orang muslim tu kuat-kuat bila memang dia ikut arahan atau nasihat daripada Rasulullah SAW. Dikatakan sentiasalah menasihati kaum muslimin. Dalam satu sudut menasihati, dalam sudut lain menerima nasihat. Sebab dua-dua kena on. Kalau satu saja on, yang satu off, ya susah juga. Boleh dia bagi nasihat, tapi terima nasihat, minta maaf lah, awak bukan level nak bagi nasihat saya. Ini susah orang tu. Ini iblis ni, memiliki sifat atau cepisan sifat daripada iblis. Kan ada orang macam ni. Jangan nak bagi nasihat, saya lagi pandai daripada awak. Jangan nak bagi nasihat, jangan nak pandai-pandai dengan saya. Sama lah. Hendaklah anda menyampaikan nasihat yang baik kepada setiap muslimin dan muslimah. Muslimin, muslim laki, muslimah perempuan. Maksudnya bila ada orang buat salah daripada muslim, dengan cara baik kita bagi nasihat. Cara solatnya ke, cara wuduknya ke, atau cara niaganya ke. Ini niaga macam ni tak boleh ni. Ini tengok kuih bahagian atas memang elok, tengok bawah sudah cair. Kan sebetulnya bagi peniaga sendiri itu perlu memberi nasihat kepada pembeli. Dia bagi tahu, ini barang baru, kuih baru, ini dah lama. Kalau awak cepat makan, insya Allah elok lagi. Tapi kalau nak tahan sampai petang, dia dah basi. Jarang orang bagi tahu. Nak jual kereta, bagi tahu kereta ni elok lagi, tapi dia pernah terendam banjir. Kan orang selalu sorokan kan? Dia dah test drive, maksudnya dah dia try sendiri. Oh elok lagi ni, boleh jual lah. Akhirnya dijual dengan harga yang tinggi. Harga sekian,
Kalau tak percaya, awak tes lah. Memang elok, tapi dia tak tahu. Dia padahal namanya banjir ya. Kadang kan ada yang karat yang belum berkesan lagi. Benda yang ada berkarat tak berkesan. Orang muslimin, sifat orang muslimin itu beri nasihat. Ini elok lagi, saya pakai tak ada masalah. Walaupun hari itu musim banjir, dia sempat terendam sedikit je lah, sampai bumbung dia. Apa namanya? Sini kan sampai bumbung dia, bukan bumbung atas bumbung lagi, bumbung rumah lah yang banjir. Tapi hasil kebanyakan rusak. Maksudnya benda-benda orang nak menjual itu perlu jujur lah. Itu termasuk nasihat. Orang yang suka beri nasihat bagi tahu benda ni rusak, ini pernah absorber letak itu pula. Ya alasan benda-benda lain lah. Ya ini pernah rusak, ini tak pernah tukar lagi. Benda ni bila dibagi tahu, maknanya orang tu beragama. Dia berpegang pada agama. Tapi kalau orang tu dah buat tak tahu saja, dilepas saja, belilah ini elok lagi. Ini orang ni dah lepaskan agama dia. Kan Nabi bersabda, ad-dinu nasihat. Agama itu adalah nasihat. Maksudnya orang beragama itu suka bagi nasihat. Nasihat itu bukan sahaja ceramah dulu. Orang membeli atau orang menjual pun sama juga. Muslim dan muslimah, ada muslimat maklum kan, maksudnya tak tutup aurat orang muslimat. Kemudian banyaklah kekurangan yang ada pada muslimat tersebut. Kita perlu bagi nasihat sekiranya kita diterima nasihatnya dan dengan cara yang baik. Kemudian dan kemuncaknya, Anda tidak menyembunyikan sesuatu apapun daripadanya, terutama sekali ketika Anda tahu bila mendedahkan suatu hal kepadanya, maka dia akan memperoleh kebaikan atau terselamat daripada bencana yang mungkin menimpanya. Seperti tadi lah, kalau beli barang bagi tahu, itu adalah satu nasihat, tidak disorokkan. Bila nak meminang berapa? Nak meminang anak jiran atau anak-anak sendiri. Ada orang nak meminang anak sendiri, dia beritahu, anak saya ini tak pandai masak. Awak nak minang anak saya, dia tak pandai masak. Lipat baju pun tak pandai. Lipat baju, tak pernah lipat baju. Masak tak pandai, pegang pinggan selalu jatuh. Alhasil bagi tahu, nantinya suaminya dia boleh terima nanti. Kalau tak, bahaya nanti. Bahaya pada anak kita, bukan pada suami. Pada suami. Macam itu juga kalau si peminang tadi bagi tahu juga ya. Tapi jaranglah orang nak meminang bagi tahu aib dia. Saya ni kerja sebetulnya baru lagi, gaji pun tak tinggi, itu mungkin boleh lagi. Saya ni suka marah, itu jarang orang cakap macam ni. Sebab confirm tak diterima lagi. Habis anak saya kena bully kan dia. Tapi alhasil meminang itu ada ilmunya. Kita pun tak perlu tanya kepada peminang langsung, tapi tanya kepada jiran-jirannya. Apa cerita akhlak perangai lelaki ni? Elok ke tak elok keluarganya? Elok tak elok akhlak ni? Kalau elok, kita terima lah. Kalau tak elok, tak diterima. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasihah. Agama itu adalah nasihat. Maksudnya orang beragama itu suka memberi nasihat dan juga suka menerima nasihat pastinya. Kadang orang bagi nasihat yang ringan-ringan je dah dan merajuk. Ada sebagian orang tak boleh bagi nasihat langsung ni. Tak boleh bagi nasihat langsung. Contohnya soft. Suruh isi soft kosong. Tuan, jangan berdiri sendiri. Belakang kita ni ada orang seorang sendirian. Padahal dah tak ada orang lain. Kan tak dapat fadilah jamaah. Akhirnya itu kosong sebelah sana. Ada sebagian orang merajuk ni. Bukan isi soft, dia keluar pintu masjid. InsyaAllah tak ada kat sini. Kalau ada bahaya. Itu kan termasuk nasihat. Jangan berdiri sendiri dulu sana.
Atau contohnya ada orang yang mazhab kita lah, selalunya orang kita tak ada masalah, yang telah didirikan solat 5 waktu, solat isya ke, subuh ke, maghrib ke, imam dah solat, ada orang lagi nak sibuk dengan qobliyah. Selalunya kita okey je, orang lain selalu. Di mazhab mereka mengatakan kalau solat wajib yang dilaksanakan sebelum qobliyah, ikut pendapat sebagaimana mereka, itu tak sah solat wajibnya. Itu mereka maksa, kadang mereka maksa qobliyah walaupun imam dah solat. Tapi sebetulnya pendapat itu pun pendapat yang tak kuat. Kalau yang muktamad dia, kalau dah imam berdiri mendirikan solat 5 waktu, maka bagi jamaah yang baru masuk tak perlu sudah. Bahkan yang solat sunnah pun kena batalkan kalau sekiranya akan tinggal Fatihah atau rakaat nantinya. Kan seperti itu. Kita baru solat qobliyah subuh, imam dah berdiri. Ini kalau saya habiskan qobliyah subuh ni, saya akan tertinggal satu rakaat. Elok kita batalkan subuh. Maknanya apa? Kita terus masuk solat subuh. Itu termasuk nasihat. Kemudian macam mana Ustaz? Saya tak solat qobliyah. Ya lepas subuh lah. Kan solat qobliyah subuh kan boleh selepas solat fardu kan. Qobliyah itu boleh dilakukan, boleh ditunaikan selepas solat fardu. Bukan qobliyah itu sebelum itu bila memungkinkan. Tapi kalau tak memungkinkan, itu dibuat selepas. Sebab kenapa? Sebab waktu qobliyah itu sendiri, waktu qobliyah, yakni kan qobliyah itu ada waktunya. Waktu qobliyah itu masuk dengan masuknya solat fardu, dan berakhir waktu qobliyah itu dengan berakhirnya solat fardu itu sendiri. Kalau kita nak katakan qobliyah isya, qobliyah isya bila masuk qobliyah isya? Sekarang? Ya belum, sebab kan belum isya. Qobliyah isya adalah qobliyahnya bukan isyanya. Kalau isya kita tahu lah, qobliyah isya masuk kesunahannya bila dah masuk waktu isya. Kalau dah azan, kita tunggu lepas azan, qobliyah dapat kesunahan qobliyah. Lepas tu bila akhir daripada qobliyah ini? Sampai bila? Ya, sampai subuh nanti. Bukan sampai solat isya. Bukan sampai solat isya, tapi sampai subuh. Oleh sebab itu seandainya masjid ini ada dah solat isya, ya orang-orang lah jamaah dah solat isya, dah pukul 10. Ada orang masuk masjid pukul 10, boleh tak solat qobliyah ni? Ya boleh lah, sebab qobliyah ada lagi waktu ini. Jadi jangan tertipu dengan kalimat qobliyahnya. Sebab qobliyah ini waktunya itu panjang. Waktu qobliyah itu lebih panjang daripada waktu ba'diyah. Nah, kalau ba'diyah masuknya selepas solat fardu. Nah, akhirnya sampai akhir waktu solat fardu. Oleh sebab Nabi Muhammad SAW ketika ada orang-orang yang bertanya selepas solat zuhur, Rasulullah layan mereka, jawab soalan mereka, Nabi ajar mereka sampai asar. Lalu sekali Nabi tak solat ba'diyah kan? Akhirnya Nabi qadha. Bila qadhanya? Selepas asar. Selepas asar. Maknanya apa? Maknanya di sini solat qobliyah atau ba'diyah pun bila dah keluar waktunya boleh diqadha. Tadi kan saya katakan solat qobliyah masuknya dengan solat fardu. Ini solat fardu, waktu solat fardu dah habis, saya belum qobliyah lagi. Ya solat je lah qadha. Solat qobliyah qadha. Bagaimana Nabi solat ba'diyah qadha. Nampak ini kan? Ustaz, kelaziman yang kita tengok bila imam dah mula takbir, masih belum habis qobliyah. Ustaz kata tadi kita kena batalkan. Tak semestinya. Kalau sekiranya kita akan tertinggal satu rakaat. Tapi kalau kita akan saya sempat nih dapat rakaat saya sempat, tak teruskan sampai habis. Jadi kan kadang ada orang tak tengok jam, 1 minit lagi qomat nih.
dia takbir pula qobliyah. Nah, sekali qomat imam sholat. Nah, kalau diteruskan dia akan tertinggal 1 rakaat. Itu afdolnya dia batalkan di sholat dengan imam. Sholat sunnah dibatalkan tak ada masalah. Yang dosa itu adalah fardu bila dibatalkan. Nah, tapi kalau saja-saja ya makruh lah. Kayak seperti itu. Alhasil qobliyah subuh, kalau memang kita belum buat, kita terus sholat subuh bersama imam, boleh dibuat selepas subuh. Nanti kalau ada orang sholat 2 rakaat selepas subuh, jangan heran, maknanya dia sholat qobliyah. Qodok Ustaz, bukan qodok, waktunya ada lagi. Kalau qodok tuh bila waktu subuh dah keluar, dia sholat qobliyah, itu qodok. Tapi kalau waktu subuh masih ada, dia nak sholat qobliyah, dia masih waktunya. Sebab waktu qobliyah itu berakhir dengan berakhirnya sholat fardu. Berakhirnya waktu, bukan sholatnya. Berakhirnya waktu sholat fardu. Sebagian tempat tak berani nak buat, sebab kadang subuh-subuh ni kenapa? Kalau jauh-jauh kan kita sampai-sampai dah qomat kan. Kemudian nak sholat qobliyah tu takut orang, ini Ustaz sholat apa? Ba'diyah subuh, mana ada ba'diyah subuh ni, sesat pula Ustaz. Tapi kalau dah tahu ini okey, kena bagi tahu. Kadang kita benda betul tu tak semuanya boleh ditunjuk. Kadang benda betul tak boleh ditunjuk, boleh jadi fitnah. Ya seperti ini. Kalau orang yang tak tahu nantinya ada sholat selepas subuh, mana ada sholat qobliyah atau ba'diyah subuh kan tak ada. Yang ada adalah qobliyah subuh. Alhasil ini tentang nasihat, tentang nasihat. Walaupun sengaja sebetulnya, para ulama mengatakan walaupun sengaja, dia sebetulnya boleh sholat qobliyah, tapi dia tak nak, dia sholat subuh dulu, baru nanti sholat qobliyah, boleh. Sebab itu waktunya, dia tak haram, dia masih dapat fadilah. Walaupun sengaja, kalau tadi kan terdesak sudah, terpaksa. Sebab dah imam sholat, saya sholat subuh lah. Kemudian lepas itu baru sholat qobliyah. Seandainya dia sengaja, saya tak nak qobliyah dulu lah, saya subuh dulu baru qobliyah. Contohnya, seperti orang yang kencing tak lawas, atau dia menahan hadas, makruh kan? Sholat menanggung hadas, menahan hadas kan makruh. Tapi dia nak sholat juga, sebab dia nak awal waktu, akhirnya sholat. Qobliyah dia tak buat. Sengaja dia tak buat, tak ada masalah, dibuat qobliyahnya selepas sholat fardu. Jadi sabda Rasulullah SAW, ad-dinu nasihat, agama itu adalah nasihat. Maka para sahabat bertanya, qulna liman ya Rasulullah? Ya Rasulullah, nasihat bagi siapa? Maka Nabi menyambung hadisnya, qala lillah, nasihat untuk Allah. Nasihat untuk Allah, maksudnya kita bagi nasihat Allah dengan cara kita beriman kepada Allah, mempercayai kitab-kitabnya, beriman dengan kesempurnaan sifat-sifat Allah, wali kitabihi, dan kitab-kitab Allah, kita baca kitabnya Al-Quranul Karim, kita amalkan isinya, wali rasulihi, dan rasulnya, dan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW kita iman, kita laksanakan, kita tunaikan perintahnya, wali aimatil muslimin, dan para penguasa atau ulama, wa ammatihim, dan orang umum daripada muslimin. Bagi nasihat kepada ulama juga perlu. Macam mana nak bagi nasihat ulama, dia dah alim, ulama pun lupa juga. Lupa waktu. Start dah pukul 9 dah. Isak sekarang kan 8.39, ceramah sampai pukul 9 pula. Contohnya lah, ada sebagian tu okey je, ada sebagian orang nak cepat, bukan nak cepat apa, ada hajat, dia nak jamaah kan awal-awal, dia nak pergi hospital, dia nak rawat ibunya, dia nak bagi makan anaknya yang tengah sakit, kan seperti itu kan. Tak ada masalah. Baik. Kemudian termasuk nasihat bila anda bersikap terhadap setiap muslim pada masa gaibnya sama dengan masa hadirnya. Dikatakan oleh Imam Haddad di sini. Termasuk nasihat adalah bila kita melayan orang ni, atau bersikap kepadanya ketika dia ada sama dengan ketika dia tak ada.
Selalunya orang ni bila dia di hadapan kita cakap baik dengan dia. Di belakang dia sudah keluar aib-aib cacat dia. Kan seperti itu. Termasuk nasihat, dia katakan agama itu nasihat pada dirinya. Dia tak bermuka dua disebut. Tak bermuka dua, lain di depan, lain di belakang. Ya. Kalau orang satu muka saja, tak perlu dua muka kita ni. Yakni sama antara ghaib dan hadirnya, ini termasuklah nasihat. Jangan sampai anda tunjukkan muka manis di hadapannya, manakala anda menyimpan yang lain pula di dalam hatimu. Ini sifat apa ini Ustaz? Termasuk tanda munafik yang ditunjukkan oleh orang-orang di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka di hadapan Nabi senyum, bahkan sholat di belakang Rasulullah jamaah. Tapi di belakang Nabi dia tak beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, sifat munafik. Tapi mereka ini munafiknya munafik akidah. Munafik akidah, yakni menunjukkan keislaman, keimanan, tapi hakikatnya dalamannya mereka kufur dan membenci daripada Rasulullah SAW, membenci Nabi. Ada munafik amal. Kalau munafik amal ni, ya kononnya untuk Allah, lala sekali untuk manusia, untuk amal. Seperti orang yang bermuka dua ini kebanyakan munafik amal. Yang dikenal Abdullah bin Lu'ay, zaman Nabi kan ketua munafikin. Nama dia Abdullah, tapi orangnya munafik. Dia sangat benci kepada Rasulullah SAW, yang memang sejarahnya dia pemimpin Madinah. Nak dilantik jadi raja, Nabi pula datang dari Mekah. Dan sekali orang terpikat dengan Rasulullah. Pengikutnya ramai yang ikut Nabi. Lalu sekali dia pun kena ikut jugalah kepada Rasulullah. Sebab kalau dia benci Nabi, ramai nanti orang-orang benci dia pula. So dia kena ikut cari muka pengikutnya. Itu pernah anaknya tu, anak Abdullah ini, nama dia Abdullah juga anak dia, lapor kepada Rasulullah. Pada masa tersebut Rasulullah tu tengah minum dalam satu bekas ni, air dalam bekas. Kemudian anak Abdullah ini orang baik, Islamnya yang betul-betul Islam, berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tolong air itu jangan habiskan, macam di tempayan tu ya. Kan orang itu kan bukan tempayan, girbah, ada bekas air macam tu ya, kalau kita minum tempayan, diminum air tu. Abdullah cakap, ya Rasulullah, jangan habiskan air itu. Kau nak buat apa ya Abdullah? Saya nak bagi ayah saya. Mudah-mudahan dengan berkat air tersebut yang telah disentuh, ya, tangan Nabi telah menyentuhnya, masuk ke dalam air tadi, mudah-mudahan hatinya lembut, dia tak munafik, tak benci bagi dia Nabi. Sebab ayah saya ini sangat benci Rasulullah. Jadi provokasi di bagian melagi-lagikan orang khususnya dengan Rasulullah SAW. Akhirnya Rasulullah pun tak habiskan air tersebut, diberikan kepada Abdullah. Abdullah ini balik ke rumahnya, datang ke ayahnya. Apa itu ya Abdullah? Wahai anakku, apa itu? Ini air, ayah minumlah. Air dari mana? Air bekas, bukan bekas, baki daripada minuman Rasulullah. Minuman Rasulullah. Kata ayahnya apa? Ini orang munafik. Dia berkata, ya Abdullah, wahai anakku, lebih baik kau ambil air kencing ibumu daripada kau suruh aku minum baki Muhammad. Orang munafik. Lebih baik dia katakan, kau ambil air kencing ibumu, bagi aku minum air kencing ibumu, daripada kau bagi aku minum baki sisa minuman Muhammad. Oh, ini Abdullah ini geram tengok bapak dia punya macam tu. Dia nak penggal, tapi sebelum dia penggal, dia lapor kepada Rasulullah. Rasulullah dia cakap macam ni tentang baginda. Penghinaan ini kan, penghinaan kepada baginda Nabi. Nabi jangan bunuh. Jangan bunuh. Rasulullah tak bagi izin. Sebab kenapa? Sebab dia ni masih menampakkan Islam. Nanti syiarnya nantinya Muhammad membunuh saingannya. Kan dia terkenal pemimpin kan sebelumnya kan, membunuh saingannya yang sama seagama dengannya. Wah,
bahaya lagi. Nanti Nabi pula jadi fitnah. Tapi alhasil Rasulullah SAW mengetahui hikmah yang terkandung daripada larangan bagi dia untuk seorang anak ini jangan sampai membunuh ayahnya. Dikatakan jangan sampai Anda tunjukkan muka manis di hadapan orang manakala Anda menyimpan yang lain pula di dalam hatimu. Jika seorang muslim minta nasihatmu dalam suatu urusan dan Anda mengetahui yang betul adalah berlawanan dengan apa yang dimukakan di waktu itu, maka hendaklah Anda memberikan pandanganmu. Kalau orang bagi nasihat, ya kita kena bagi nasihat. Minta nasihat, kita bagi nasihat. Macam mana barang ni bagus kata orang. Dia tanyanya pada penjual. Mana ada penjual? Oh ini tak bagus, tak ada penjual itu. Tapi kita bagi orang yang minta nasihat, ini cantik, elok lagi ke apa? Bagi sepatutnya bagi penjual bagi nasihat. Ini dah lama, ini produk lama. Ya mungkin beberapa tahun boleh bertahan, tapi lepas tu dia akan rusak. Sepatutnya seperti itu. Ini sekejap lagi Ramadan, ramai orang berniaga ni. Dan isunya sama, ayam berulat. Setiap tahun ada ayam berulat. Apa cerita ayam berulat? Alhasil kena hati-hati ya, berniaga dengan cara menipu atau berdusta itu haram nanti, tak halal. Bukan tambah kaya, tapi tambah menghabiskan harta. Rezeki tambah susah, harta pun lenyap nantinya sebab perkara yang tak baik ada. Kalau suami dia tak nak cerita, kalau yang aku kamu tengok itu je saya. Maknanya dia tak nak bagi nasihat. Bukan dia tak mau, dia tak nak cerita. Iya lah, tak nak tengok, kalau dia tak hadir depan mata dia kan. Ini elok ke? Ini produk dari mana kan? Ini bahannya apa? Dia macam apa nama, dibuat dari gula apa? Gula putih ke? Gula perang ke? Gula kau tengok je lah. Tengok yang kalau sesuai beli, kalau tak jangan banyak cakap. Dia tak ada, maksudnya bagi tahu je lah. Kalau dia diam saja, ya nak buat macam mana ya, orang tak perlu tak boleh dipaksa. Melainkan benda itu ada aib, dia wajib cakap. Kalau ada aib, ada kekurangan, dia wajib cakap. Kalau memang tak ada kekurangan, dia tak perlu cakap, tak ada masalah. Tak ada masalah. Kemudian maka hendaklah Anda memberikan pandanganmu yang menunjukkan adanya sifat yang bertentangan dengan nasihat bila Anda menyimpan dengki terhadap apa yang diberikan Allah dari berbagai-bagai kelebihan kepadanya. Sifat kedengkian ini yang bahaya. Lala sekali dia tak nak bagi nasihat, biar dia beli rumah kat sini, padahal rumah tu banyak hantunya. Padahal rumah ini adalah rumah hantu, atau rumah ini ada masalah dalam tanahnya atau dalam gerannya, itu pun kena bagi nasihat juga ya. Kalau ada jiran. Pernah ada orang masa beli rumah tu cakap macam tu juga. Jadi boleh, kenapa tuan beli rumah kat sini? Iya tuan, kenapa tuan? Rumah ni banyak hantu ke? Eloklah dia beritahu. Tapi tak apa, hantu duduk sama kan okey juga. Kadang rumah berhantu itu sebab tak ada penghuni. Dia kalau ada penghuni, kita baca je Al-Baqarah. Sebagian orang yang nak rumah murah, dia akan cari rumah yang seram-seram ni, tepi kubur. Kan agak murah. Tanah-tanah tepi kubur siapa nak beli? Rumah tepi kubur. Ya kalau nak jimat duit, belilah. Masuk je rumah tu baca Al-Baqarah sampai habis lah, tak habis lagi datang pula dia. Tapi alhasil hantu ya termasuk nasihat. Tapi rumah berhantu tu bukan aib sebetulnya. Dia kan boleh dihalau atau kita boleh baca-baca ayat-ayat Quran boleh menghilangkan dia. Baik. Kemudian jangan dengki, yang beritahu kalau dia ada jalan keluar, kalau setakat hantu atau rumah ni dah
rusak, dah reput ya. Karena ada rumah kalau udah 20 tahun ke atas kan selalunya anak-anak itu udah berpesta gitu, agak kayu-kayu ya. Rumah-rumah dulu kan kalau udah 20 tahun ke atas nih dah hati-hati sudah duduk di bawahnya. Jangan kalau 2 tingkat tuh jangan duduk tingkat kedua tuh, takut roboh pula kan. Tapi bagi tahu 20 tahun tak pernah renovation, tak pernah buat renovate, bagi tahu supaya tak celaka lah orang sendiri. Kemudian asalnya Anda merasa tidak senang bila Allah memberikan kenikmatannya kepada salah seorang daripada hambanya, sama ada nikmat itu pada agamanya atau pada dunianya. Dengki itu masih ada. Kemuncak penyakit ini ialah bila Anda mencita-citakan hilangnya kenikmatan itu daripadanya. Ini sifat dengki. Yang ini paling teruknya adalah bila kita ingin apa? Ingin nikmat orang tersebut hilang, walaupun kita tak dapat nikmat. Maka sebagaimana sabda Rasulullah SAW, Nabi bersabda, Innal hasada ya'kulul hasanat kama tukulun narul hataba. Sesungguhnya perasaan dengki itu memakan hasanah, kebaikan, sebagaimana api memakan kayu yang kering. Ini sudah pernah kita kongsikan mengenai dengki. Bibit-bibit dengki dalam diri kita kepada orang itu tandanya bila orang tersebut dapat kenikmatan, dapat nikmat kereta baru ke atau apa saja nikmat yang dia dapat, hati kita tak suka, walaupun tak benci, tapi kurang macam tak. Itu mula ada bibit sudah. Mula ada bibit. Tapi kalau dia ditimpa musibah, kita seronok. Ini bibit dengki. Itu cara mengobatinya, kata Imam Ghazali. Obati dengan cara mendoakan baik kepada dia. Dia dapat nikmat apa? Doakan, dapat keberkahan dan nikmatnya semakin luas rezekinya. Dia kena musibah, doakan bagi kesabaran, ketabahan, Allah ganti yang lebih besar daripada kehilangan dia. Itu cara mengobati dengki dalam hati kita. Mudah-mudahan Allah SWT menjauhkan sifat dengki ini daripada hati kita. Sebab Allah merintahkan Nabi untuk berlindung daripada orang dengki. Wa min syarri hasidin. Hasad maknanya itu penyakit yang sangat berbahaya. Alhamdulillah tak akan masuk surga orang yang ada penyakit dengki ini di dalam hati. Perlu dibersihkan. Cara bersihkannya ya kita doa baik kepada orang yang kita kurang suka kepada dia. Bila dia dapat nikmat, kita seronok bila dia dapat musibah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihidayah waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tu'allina waliyyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Jazakumullah khairan katsira. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian, kesilapan, kekurangan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.